Sudin. Ya, Ramli. Aku nampak itu balon tu buat apa tu? Ui, takkan tak nampak. Dia buat apa tu? Hebat tu. Jarang tengok macam ni. Ui, apa kata? Kita pergi belajar sama dia mau. Boleh, aku pun teringin. Aku setuju. Jom, jom pergi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa hajat? Kami bertiga lihat dari jauh tuan guru. Itu belati tunduk sana. Tuan guru macam ni. Ya. Macam ai, saya pun tak tahu tuan guru. Ya. Yang ceng gitu, yang ceng gitu tu. Betul. Itu silat namanya. Oh, gitu. Kita sekarang dah di akhir zaman. Ha, elok sangatlah kita belajar. Tambah-tambah muda-muda macam korang ni. Kalau macam tu, bila boleh mula ya, Tuan Guru? Ah, tak payah berengah lagi. Main sini cepat. Sekarang juga kita mula. Ya. Kau ada dengar ke itu bunyi? Ya, apa itu? Seperti bunyi lepasan angin. Aduhai Sudin, dah kenapa pula kau situ? Seluar koyak Tuan Guru. Alamak, koyak pula kau. Nak minta izin keluar boleh? Dah, pergi jahit. Okey. Lami, Aziz, dia kena fokus. Kau dah kenapa? Apa sudah jadi? Malulah. Sudah terkoyak, Tuan Guru. Seluar apa yang kau pakai tu, nak? Ini seluar Bruce Lee, Tuan Guru. Seluar Bruce Lee. Oh iya, saya pun terlupa. Seeloknya, semua yang nak belajar silat, seluarnya mesti begini. Cantik kemas begini, barulah bila pasang kuda, bila tendang-tendang begitu, tidak koyak. Oh, seluar pelekat Dewan Selawat, sekarang wakafkan dua lot dapat hadiah. Dan seluar pelekat ni, dan kemas, cantik selesa, jadi tak adalah nak koyak macam seluar Bruce Lee Ramli tu. Oh, wakaf. Seluar tu, ish. Jom lah kita bakar. Jom. Aku nak juga. Jom. Nabi, jangan disiksa tubuh ini yang berkhidmat demi Nabi. Hai Allah, hai Allah. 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 Hai Allah, hai. Assalamualaikum, Tuan Guru. Bangun. Waalaikumsalam. Tuan Guru. Bangga dapat dah seluar macam Tuan Guru. Sama macam Tuan Guru. Black River Tuan Guru. Selesa, ada silang-silang gitu. Panas. Cantik lagi, cantik Tuan Guru. Kami dah banyak silat lagi macam Tuan Guru. Kami dah sedia untuk belajar silat Tuan Guru. Ya Ali alal Mustafa. Habibna Muhammad alaihi salam. Okey, itu dia tadi. Anda dah saksikan seluar pelekat keluaran Dewan Selawat. Dapatkan dengan muwakaf dua lot. Anda akan mendapat hadiah yang pekat ini. Taharu, taharu. Hai Allah, hai.